Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini bersama saya Cikgu Safwan dan kita akan teruskan dengan contoh yang seterusnya di mana kita akan belajar contoh 5, 6 dan 7. Okey. Contoh 1, 2 sehingga 4 . Awak belajar tukar daripada pecahan jadi peratus. Okey, itu contoh 1 hingga 4. Awak tukar daripada pecahan jadi peratus. Manakala untuk contoh 5 hingga 7 ni terbalik. Daripada peratus jadi pecahan. So memang boleh tukar pecahan kepada peratus, peratus kepada pecahan. Baik, contoh 5 ni sangat senang. Okey, awak perhatikan, awak boleh rujuk buku teks matematik tahun 4 muka surat 95 contoh yang kelima. Nyatakan 63%, okey, 63% dalam pecahan per 100. Yang ini sangat-sangat senang. Okey, 4 untuk tukar daripada peratus kepada pecahan per 100 tak ada masalah. Tetapi yang akan jadi masalah ni bila kamu nak kena pemudahkan pecahan. Tak apa, cikgu akan cerita dahulu macam mana kita nak tukar daripada simbol peratus kepada pecahan per 100. Okey, contoh yang kelima, awak tengok 63%. Okey, 63%, awak salin balik 63. Kemudian nak tukar kepada pecahan, mesti ada per. Bila kita belajar tentang peratus, dan awak dah tengok dah contoh ini pun memang dah dalam simbol peratus, maksud dia penyebut ini kita akan per dengan 100. Tukar je 63, buang simbol peratus, per dengan 100. Okey, awak dah siap. Baik, untuk contoh yang 5 ini, contoh yang kelima ini, kita perlu check lah bila setiap kali awak dapat jawapan dalam bentuk pecahan, awak perlu check sama ada pecahan ini boleh dipermudahkan ataupun tidak. Okey, dalam video yang sebelum ini cikgu dah terangkan macam mana cara untuk kita test ataupun kita nak bahagi dengan berapa supaya kita dapat pecahan dalam bentuk termudah. Okey, untuk contoh 5 ini kita memang tak boleh permudahkan pecahan, jadi inilah jawapannya. Okey, baik. So, kita pergi pada contoh yang ke-6. Contoh yang ke-6 ni proses dia masih lagi sama. Okey, dia bagi kat awak soalan 90%, disuruh awak tukar dalam bentuk pecahan termudah. Sebelum awak nak tukar dalam bentuk pecahan termudah, awak tengok contoh 6. 90% dia bagi tempat kosong. Tempat kosong ni maksud dia awak kena tulis dahulu dalam bentuk pecahan per 100. Mudah sahaja untuk tulis dalam bentuk pecahan per 100. Awak hanya tengok saja nombor ni. Okey, ini nombor dia 90. Awak tulis 90. Okey, bila nak tukar dalam bentuk pecahan, awak tulis simbol per kemudian per dengan 100. Sebab dia ini memang dah dalam peratus. Bila peratus, tukar kepada bentuk pecahan per 100. Okey, baik. So, kita belum habis lagi kat sini. Kita kena check dahulu sebab soalan nak dalam pecahan bentuk termudah. Okey, awak dah belajar tentang bahagi. Ni kena ingat balik, refresh balik. Okey, bila awak dah belajar tentang bahagi dengan 10, bahagi dengan 100, bahagi dengan 1000, boleh rujuk muka surat 42. Kalau awak tak ingat cara bahagi, cara memansuhkan, kita potong-potong je, tak perlu buat bentuk lazim. Okey, so kita boleh potong macam ni, satu sifar di atas, satu sifar di bawah. Dekat atas dah tak ada sifar dah untuk dipotong, jadi kita tak perlu lagi pandai-pandai potong kat bawah ni. Cukup. Baik, so yang tinggal 9/10, itu sahaja. Okey, itu maksud dia tulis 90% dalam pecahan bentuk termudah. Step dia masih lagi sama, cuma awak perlu permudahkan pecahan. Okey, contoh yang ke-7, 40%. Ok,
Okey, awak baca contoh dia tu, tulis 40% dalam pecahan bentuk termudah. Sebelum nak tulis dalam bentuk pecahan termudah, mesti tukar dahulu kepada bentuk pecahan. Okey, senang je 40%. Awak tengok saja 40 tu, awak tulis balik 40 per dengan 100. Nampak? Okey. So, kemudian dia tengok, awak tengok balik dalam buku ni, tengok dia bahagi dengan 20. Nah, nampak tak? Tadi cikgu tunjuk cara potong sifar. Tak ada masalah. Okey, cara dia sama. Sebenarnya contoh 6 kita lakukan operasi bahagi. Okey, cikgu tunjuk ah 90 per 100. Sebenarnya bila kita nak permudahkan pecahan, kita bahagi. Kita bahagi dengan 10. Okey, bila awak bahagi dengan 10, 90 bagi 10 awak dapat 9. Okey, 100 bagi 10 awak dapat 10. Sama saja. Cuma dekat sini saya tak tunjukkanlah operasi bahagi sebab saya gunakan kaedah mansuhkan sifar. Okey. Untuk contoh 7 ni pun boleh juga awak mansuhkan sifar. Nampak tak? Di atas ni ada satu sifar, di bawah ni pun ada satu sifar. Awak boleh mansuhkan. Okey, awak dapat 4/10. Tetapi awak kena cek sama ada pecahan ini boleh dipermudahkan ataupun tidak. Okey. So pecahan ini boleh dipermudahkan lagi. Boleh dipermudahkan lagi. Maksudnya kita boleh bahagi lagi. Okey, kita boleh bahagi dengan 2, bahagi dengan 2. Okey. So 4 bahagi 2 sama dengan 2, 10 bahagi 2 sama dengan 5. Jadi 40% dalam pecahan bentuk termudah, jawapan dia 2/5. Okey. So cikgu harap kamu banyakkan buat latihan, terutamanya soalan uji diri yang telah disediakan pada muka surat 95. Senang sahaja, dan kalau ada apa-apa soalan boleh tanya di ruangan komen. Dan jangan lupa subscribe channel YouTube cikgu, tekan button like, share dengan kawan-kawan, tekan button loceng untuk dapat update yang terkini mengenai video-video terbaru channel YouTube cikgu. Terima kasih cikgu ucapkan, dan kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.